IUPAC nomenclature of benzene. Mono-substituted benzene. Mono-substituted bermaksud benzene ring ada satu substituent. And benzene ring as the parent name and the substituent is indicated by prefix. Contohnya, bila ada fluorine bonded to benzene ring, so kita namakan sebagai fluorobenzene. Chlorine bonded to benzene ring, so kita namakan sebagai chlorobenzene. Dalam kes kita ni, benzene ring adalah sebagai parents. Bromine bonded to benzene ring, so kita boleh namakan sebagai bromobenzene. Kalau ada NO2 bonded to benzene ring, so kita boleh namakan sebagai nitrobenzene. Okey, ada certain case di mana kalau substituent tu bonded kepada benzene ring, so dia ada satu nama khas yang kita boleh namakan sebagai parent. Okey, the benzene ring and the substituent combine to form parent name. Okey. Contohnya, bila kita nampak benzene ring bonded to CH3, so dia ada satu nama khas yang kita boleh namakan dia sebagai toluene. Benzene ring terikat dekat OH, so kita boleh namakan dia sebagai phenol. Apabila benzene ring terikat dekat NH2, so ini semua ni sebagai satu parent, so kita akan namakan sebagai aniline. Bila benzene ring terikat dekat bonded to COOH, so kita boleh namakan dia sebagai benzoic acid. Okey, so kalau benzene ring bonded to C double bond O CH3, okey, ni adalah untuk struktur ketone yang terikat dekat benzene ring, so kita boleh namakan dia sebagai acetophenone. Okey, untuk kes di-substituted benzene. Di-substituted benzene bermaksud benzene ring kita mempunyai dua substituent. Okay, di-substituted bermaksud benzene ring ada dua substituent. When two substituents are present, their position is indicated by prefix auto, atau kita boleh gunakan huruf O saja. Meta kita boleh gunakan huruf M, dan para kita boleh gunakan huruf P. Okey, apa yang dimaksudkan dengan auto, meta, para? Auto, meta, para bermaksud kita ada dua substituent di mana substituent kita terikat dekat carbon number 1 and carbon number 2. Meta bermaksud substituent kita terikat dekat carbon number 1 and carbon number 3. Manakala kalau para bermaksud substituent kita terikat dekat carbon number 1 and carbon number 4. Contohnya, ada dua BR terikat dekat gelang benzin dan BR terikat dekat carbon number 1 dan juga carbon number 2. So, kita boleh namakan sebagai 1,2 dibromobenzene. Atau kita juga boleh namakan sebagai, disebabkan oleh bromin terikat dekat carbon 1 dan carbon 2, kita juga boleh namakan dia sebagai auto dibromobenzene. Contoh yang kedua, kita ada COOH dan juga NO2. So, kalau kita ada COOH, so ini akan jadi parent, sebab kalau kita ada carboxylic acid, dia adalah satu kumpulan yang kuat dan dia akan jadi parents. So, automatic kalau dia adalah parents, dia adalah carbon number 1 kita, ni carbon number 2 dan carbon number 3. So, kita ada dua benda dekat carbon number 1 dengan carbon number 3. So, kita boleh namakan sebagai 3-nitro, disebabkan oleh gelang benzin terikat dekat COOH. So, 3-nitro benzoic acid. Atau kita juga boleh namakan sebagai meta-nitro benzoic acid. Okay, untuk contoh yang ketiga, kita ada dua methyl group bonded dekat benzene ring. So, substituent kita berada dekat carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. So, kita boleh namakan sebagai 1,4-dimethylbenzene. Atau kita juga boleh namakan sebagai para-dimethylbenzene.
benzene. So kalau kita namakan sebagai para, kita dah tahu dia mesti berada dekat carbon number 1 dan juga carbon number 4. Okey, untuk multi-substituted benzene. Multi ni bermaksud gelang benzene kita ada lebih daripada 2 substituen. Okey, kat sini kita kena tengok priority of substituent, atau saya lagi suka tengok sebagai arrow ke atas bermaksud priority as a parent. Dalam kes kita ni, kalau kita ada COOH, so dia wajib jadi parent kita sebab dia adalah satu kumpulan yang penting. Ini adalah contoh-contoh priority sebagai parent. Contoh soalan kita yang pertama. Klorin adalah kumpulan yang biasa saja. So dalam kes kita ni, benzyring kita jadikan sebagai parents. So klorin terikat dekat carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3 and carbon number 4. So kita boleh namakan dia sebagai 1, 2, 4. Okay, kita letak kedudukan kloro. Disebabkan oleh ada 3 kloro, kita tambah perkataan trichlorobenzene. So ini nama dia. Okey, contoh yang kedua. Kita ada iodo. Kita ada substituen iodo. So kita punya alfabet I. Kita ada substituen bromo. So alfabet kita adalah B. Dan kita ada substituen kloro. So alfabet kita adalah C. So bila kita nak tulis, kita kena susun ikut alfabet. So dalam kes kita ni, saya jadikan carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4, number 5 and number 6. So kita nak tulis ikut alfabet. So saya akan namakan dia sebagai 2 bromo, 1 kloro, 3 iodo benzene. Okey, contoh seterusnya. Okey, dalam kes kita ni, kita ada OH, kita ada NO2 dan kita ada Cl. So kalau kita tengok kepada susunan priority as a parent, so OH lebih penting daripada NO2 dan juga Cl. So automatic OH ni adalah parent kita. So bila benzyring terikat dekat OH, parents kita bernama phenol. So automatic carbon number 1 kita adalah carbon yang terikat dekat OH. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita akan namakan compound kita ni sebagai, susun ikut alfabet, kita ada kloro bermula dengan huruf C, kita ada nitro bermula dengan huruf N. So kita susun ikut alfabet. So kita akan dapat nama dia 4 kloro, 2 nitro. So bila benzyring terikat dekat OH, nama dia adalah phenol. Okey, contoh seterusnya. Kita ada OH, kita ada Br dan kita ada COOH. Confirm COOH akan jadi parent. So automatic ini adalah parent kita. So automatic carbon number 1 adalah carbon yang pegang COOH. So carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4, carbon number 5, carbon number 6. So kita akan namakan substituen kita tu. Okey, OH kalau dia jadi substituen, nama dia adalah hydroxy. Okey, alfabet kita H. Yang ni macam biasalah, bromo. So kita akan namakan sebagai 4 bromo, 3 hydroxy. So bila benzyring bonded to COOH, so dia akan jadi benzoic acid. Okey, dalam kes kita ni, kita ada 4 benda dekat gelang benzin. Kita ada COOH, kita ada NH2, kita ada OH dan kita ada Cl. So sekarang automatic gelang benzyring yang terikat dekat COOH ni akan jadi parent. Yang saya circlekan ni, saya akan jadikan dia sebagai parent. So carbon number 1, carbon yang pegang substituen yang paling penting, carboxylic acid. 2, 3, 4, 5, 6. Okey, so sekarang kita ada OH sebagai substituen. Nama dia adalah hydroxy. So H alfabet kita. NH2 kalau dia jadi substituen, nama dia adalah amino. So alfabet kita adalah A. Cl kalau dia jadi substituen, nama dia adalah
kloro. So alfabet C. So sekarang bila kita nak namakan, kita kena tulis ikut susunan alfabet. So kita akan namakan dia sebagai 2 amino, 5 kloro, 3 hydroxy, benzoic acid. Untuk kes di mana benzyring as a substituent. So kalau benzyring kita jadikan sebagai substituent, so benzyring tu kita panggil sebagai phenyl. Ataupun ada juga yang menggunakan simbol pH ataupun dia guna C6H5. Okey, contoh waktu bila benzyring boleh jadi sebagai substituent. Contoh dalam kes kita yang pertama ni, benzyring ada 6 karbon dan gelang kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Walaupun dia terikat dekat alken, tetapi alken mempunyai bilangan karbon yang lebih panjang. So automatik benzyring akan jadi substituent. So benzyring sebagai substituent, nama benzyring kalau dia jadi substituent, nama dia adalah phenyl dan dia berada dekat karbon nombor 2. So kita akan namakan dia sebagai 2-phenyl 7 karbon heptane. Okey, ini contohnya. Okey, contoh seterusnya. Kita ada benzyring dan benzyring tu terikat dekat lagi satu kumpulan karbon yang mempunyai karbon-karbon double bond sebagai parents. So automatik parent kita sebagai 1, 2, 3, 4 karbon. So benzyring terikat dekat karbon number 1. So dia ni bertindak sebagai substituent. So bila benzyring jadi substituent, nama dia akan jadi phenyl. So kita akan namakan dia sebagai phenyl butin. Okey, butin disebabkan oleh karbon-karbon double bond kita berada dekat karbon number 1. Okey, contoh yang seterusnya. Benzyring terikat dekat straight chain yang ada OH. So automatik karbon number 1 kita adalah, parent kita adalah alkohol dan karbon number 1 kita adalah karbon yang pegang OH. So dalam kes kita ni, benzyring terikat dekat karbon number 2. So kita akan namakan sebagai 2-phenyl ethanol. So 2 karbon ethanol. Okay, group with C6H5CH2 is called benzyl. Okay, bermaksud apa yang kita maksudkan dengan yang ni, kalau benzyring terikat dekat CH2, okay, compound ni bertindak sebagai substituent. Okay, benzyring yang ada CH2 bertindak sebagai substituent. So nama substituent ni adalah benzil. Okay, contoh dalam kes kita ni, kita jadikan benzyring yang terikat dekat CH2 ni sebagai substituent. So kita akan namakan dia sebagai benzyl bromide. Okey, contoh seterusnya kita namakan sebagai benzyl alkohol. Okey, itu kalau kita nak ambil benzyring yang terikat dekat CH2 sebagai substituent, so kita boleh namakan sebagai benzyl alkohol. Atau kita juga boleh namakan sebagai ini sebagai parent. Okey, nama lain lah. So kita boleh jadikan sebagai ini parents dan substituent kita adalah benzin. So kita boleh namakan dia sebagai phenyl methanol. So kita ada beberapa pilihan lah untuk namakan compound benzyring. Okey, contoh seterusnya kita ada exercise. Name the compound below. Okey, dalam kes kita ni kita ada alkane. Alkane kita 4 karbon. So bila kita ada CH2, CH3, so ini adalah struktur isobutyl. So kita boleh namakan compound ni sebagai isobutyl benzene. Okey, seterusnya bila kita nampak benzyring terikat dekat CH double bond CH2. Okey, kita ada satu nama yang kita panggil sebagai styrene. So kita boleh namakan sebagai 3-nitrostyrene. Okey, struktur C. Struktur C kalau dilukis dalam bentuk C strand,
So kita tambah perkataan trans disebabkan oleh kita ada H berada pada opposite side. So kita boleh namakan dia sebagai trans. So carbon number 1 kita 1, 2, 3, 4 di mana benzene berada dekat carbon number 1. So bila benzene berada dekat carbon number 1, dia ni bertindak sebagai substituent. So bila benzene sebagai substituent, nama dia adalah phenyl. So kita namakan dia sebagai trans 1 phenyl. So carbon number 1 double bond pun berada dekat carbon number 1. So kita boleh namakan sebagai trans 1 phenyl butene. Okey, untuk draw. So, structure A. Orthomethyl aniline. Aniline adalah apabila benzene ring terikat dekat NH2. So, ini adalah structure aniline. Orthomethyl aniline. So, ortho bermaksud carbon number 1 dengan carbon number 2 ada methyl. Structure B. 2, 3, 4 triiodotoluene. Okey, structure toluene. Kita lukis dulu structure toluene adalah benzene ring terikat dekat CH3. So, ini adalah toluene. So, 2, 3, 4. Dekat carbon number 2 ada iodo. Carbon number 3 ada iodo. Carbon number 4 pun ada iodo. So, structure C, kita akan lukis 2 bromo 6 chlorophenol. Phenol bermaksud apabila benzene ring terikat dekat OH. So, ini adalah struktur phenol. Okey, 2 bromo. Dekat carbon nombor 2 ada bromo. Dekat carbon nombor 6 ada kloro. Okey. Next is para-hydroxybenzaldehyde. Benzaldehyde bermaksud, okey, struktur D. Benzaldehyde adalah apabila benzene ring terikat dekat C double bond OH. Dia adalah struktur untuk aldehyde. Para-hydroxy bermaksud carbon number 1 dengan carbon number 4. Ortho, meta, para ada hydroxy. Hydroxy itu adalah OH.